Tapi masalahnya, saya batuklah 3 hari. Tak baik-baik sampai keluar. Kan? Boleh azan tak? Boleh. Ha? Kenapa kau pula? Mam, saya boleh je, Mam. Buku panduan azan ada. Apa? Benda lu ni? Alah, kau cuba confuse sikit je. Apa? Hayang solat dulu ke hayang falah? Hayah. Hanyalah solat dululah. Solat dulu baru menuju kejayaan. Tak tahu lah kali tanya. Kalau tahu, pergi je lah. Nengok. Cepat. Boleh tak ni? Izinkan saya, Mam. Nengok. Petik-petik sama orang pula. Alhamdulillah, ada orang boleh azan. Nak key apa, Mam? Hei, azan mana guna key lah. Try. Mudahlah, mudahlah. Hei. Ha? Ha mengaji kat mana ni? Dengan ustaz mana hang belajar? Salah ke? Duduk. Banyak lima kutin, tak makan matang. Nasib baik main tak on. Salah ke? Sangat salah, okey? Tang mana? Masuk-masuk je dah salah. Apa? Lu masuk Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tu apa? Yalah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.